Assalamualaikum, selamat datang ke PakTam Vlog. So hari ni aku dengan bini aku main makan dekat Dominos. Tebel ayam ni. So aku order Royal chicken wing. Ui, macam sedap lah. Bau dia kot. Wangi ke? Nah, pinggan. Ada telur masin. Aku tak tahu lah sedap atau sedap. So ni kita try. Rasa dia tu dia tapi sedap lah. Boleh makan. Sama. Dia kata onion ring tak gila mantap. Tadi aku makan satu, dia bagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 4 kepak ada belah 2. Tak pedas pun. Serius tak pedas. Tak boleh dah ada. Kita bubur chili flake ya. Nak keluar. Sayang ambil satu bubur cili flake, bau sedap. So kepak dia ni kena bubur cili flake lah. Kena bubur cili flake. Berapa besar? Kecil lah. Untuk chicken wing ni RM13.7 bang. Ada agak rasa telur masin dia kan. Dia punya dia main rasa telur masin dia ujung-ujung kan. So aku tanya mereka ada hak baru tak, mereka kata hak ni paling baru, so aku try lah. Dia ada pizza. So dia tak suggest lah pizza. So dia makan, dia suruh beli chicken wing. Aku beli chicken wing, aku makan.
kasih. Oh, kasih. Saya nak lihat ni. Hah? So dia punya ayam dia tak cukup pedas. Aku tambah cili flake dia. Ngantuk. Oh, chickenwings dia sedap ah. Boleh lah makan. Kau nak dia? Hah? Hah? Fatih? Muhammad Al-Fatih? Ni apa dia? Beef lah. Dah ambil apa tadi? Beef. BBQ beef and cheese. BBQ beef and cheese. Tapi Dominos kalau nak makan kena bubur cili flake dia banyak sikit. Kita terlupa minta extra cheese lah. Nak extra cheese kan? Ya apa? Macam tak cukup cheese. So aku main Dominos bawa main besar. Tadi aku pergi klinik, aku scan anak aku yang nombor 2, alhamdulillah berusia 7 minggu. So alhamdulillah rezeki Allah bagi dekat aku dengan bini aku. Anak sulung aku baru setahun 3 bulan 2 lah dia lahir kan. Tapi tak payah tunggu lama-lama kan. Kami tunggu pun hampir 4 tahun. So InsyaAllah yang kedua ni ada rezeki, tambahlah umat Nabi Muhammad InsyaAllah. Panas nak bagi tau. So ayak ni kalau kat Dominos RM10 lebih. So apa beli kat luar so beli kat sini mahal. Duk layan Didi and friend. Fatih makan apa? Dia makan onion ring. So insyaAllah semoga anak aku sihat dan menjadi YouTuber macam aku juga.
Nggak tahu dia jadi ustaz ke kan kat YouTube kan. So hi, kita bersambung lagi. Tadi petang aku bawa wife aku pergi makan Dominos pizza. So pizza aku makan pizza biasa je lah. Aku tak makan salted egg. Boy, payah sangat nak cakap orang putih ni. Tapi aku order ni lah. Aku order chicken wing kan. So komen aku untuk chicken wing salted egg tu memang boleh makan lah. Bagi PakTam boleh makan, sedap. Sebab dia punya isi dia tu dia juicy lagi. Dia pandai lah. Sebab flavor dia pun cukup, tak masin sangat, dia tak lemak sangat. Dia tak, orang kata kalau setengah makan telur masin ni macam masin terlampau kan. Tapi okey rasa dia, memang cukup rasa. Cuma dia tak pedas je lah. Kalau siapa yang nak makan chicken wing salted egg tu, minta dekat dia chili flake tu, hampa bubuh ke banyak, memang padu weh. Tu kita orang cakap memang sedap sangat. So ni PakTam on the way nak pergi ke office. So ada on call untuk buat kerja. So ada breakdown lah. On the way nak ke office, appointment dalam PakTam kena sampai ke sana dalam pukul 10 malam. So terima kasih pada kawan-kawan PakTam yang banyak support video PakTam. Thank you kepada YouTubers di Malaysia, di Indonesia. Thank you sangat-sangat yang mana support channel PakTam. So daripada hari ke hari ada improvement dengan video. InsyaAllah PakTam akan memperbanyakkan lagi video PakTam. So terima kasih kepada supporters dan community YouTubers Malaysia dan Indonesia. Thank you sangat-sangat. Teruskan subscribe. Yang mana yang tak subscribe lagi channel PakTam, like video PakTam, komen video PakTam. Dan siapa yang ada channel yang PakTam belum subscribe lagi channel, kawan-kawan semua tolong komen. InsyaAllah PakTam akan select komen satu-satu. PakTam akan balas komen. PakTam akan subscribe channel hampa. Terima kasih banyak sekali lagi. So kita jumpa lagi di video akan datang insyaAllah. PakTam dah ni on the way nak pergi ke tempat kerja dah. Dah menghampiri dah lah, tak jauh dah. So kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Thank you kepada semua kawan-kawan. Bye bye. Jumpa lagi.